Tu dah. Hello guys, hari ni aku nak buat onigiri daripada anime special A. Cuma aku tak tunjuk cara nak masak nasi dah saja sebab video dia akan jadi lebih panjang. Kalau hampa nak tutorial masak nasi sushi, hampa komen kat bawah. Kalau tak mahu tak baksa pun. Nasi ni lepas kita curah cuka, kita biar dia sejuk sahab. Sebab lah ni kita nak potong nori iaitu seaweed sheet macam black aku sebut. Next kita buat lemnya inti, kita akan buat kani mayo. Alah isi kita tambah mayonnaise lah. Lepas tu buah garam sikit, chili flakes sikit lah siap lah. Sebelum hampa bentukkan nasi tu, hampa kena pastikan tangan hampa basah. Kalau tak basah nanti nasi tu melekat kat tangan. Hampa bulatkan nasi tu, lepas tu hampa lepiakkan dia. Bubur isi, lepas tu hampa wrap dia punya nasi tu. Dalam anime tu Hikari dia buat rice ball sungguh. Cuma kita akan buat indecent sikit lah. Step dia semua macam tadi. Cuma part nak bentuk tu kita buat bentuk segitiga. Yang tanya aku sebab apa segitiga? Tanya no. Illuminati. Cik dah asyik dia pemacai aku naya. So last step. Just balut dengan kepingan siwit betul siap lah. Onigiri ni senang lah nak buat. Kalau nak buat untuk bekal anak ke bekal adik ke boleh ke. Cuma tak ada onigiri lah. Jadi onichan onichan. Cik dah.